Macam yang kita tahu, modern engine adalah sebuah mesin yang complicated. Bila ada something yang wear out dalam engine, kos untuk repair boleh jadi besar untuk replace ataupun rebuild. Jadi kalau boleh, kita naklah engine kita sihat selama yang mungkin. Sudah. Benda yang paling obvious sekali, menukar minyak hitam dan filter secara berkala. Yang ni dah memang confirm dah, wajib lah ni. Kita nak point out 7 lagi benda yang kita kena jaga. And nombor 6 tu yang ramai tak tahu tu. Jom. Rasakan. This video is sponsored by Ringgit, YouTube most famous air freshener. Tak kira lah kita ni siapa, doktor ke, arkitek ke, chef, race driver. Bila dah dalam kereta, kita akan berdepan dengan segala jenis cabaran. Macam-macam benda boleh buat kita mengamuk kat dalam kereta tu. And if you are like me, you need something that makes you cool. Guna Ringgit air freshener. Datang dengan 4 jenis haruman untuk 4 jenis situasi. Honeydew untuk peminat manis, vanilla untuk yang nak bau macam kereta baru, lavender untuk yang jarang guna perfume kereta, and lemon untuk peminat citrus. Untuk first time buyer, kita boleh check dulu sebenarnya Shopee review untuk check kebaikan and even keburukan air freshener ni direct daripada mata buyer yang pernah membeli sebelum ni. Yelah, mana ada produk yang perfect kan? Kecuali Milo. I love Milo. Dapatkan sekarang sementara voucher masih ada. Nombor 1, tire pressure. Apa kena-mengena tire pressure dengan modern engine kita? Pelik-pelik je kan? For starters, anything that gives friction to our drivetrain will make engine wear out faster. Speaking bit, tekanan tayar yang rendah akan buatkan contact surface antara jalan dan tayar jadi semakin besar. Bila kita drive secara konsisten dengan tire pressure yang rendah, engine terpaksa bekerja dengan lebih kuat daripada biasa. Siapa pernah bawa kereta ataupun motor dengan tayar yang pancit, boleh fahamlah perspektif yang lebih besar. Enjin yang bekerja lebih kuat akan buatkan lifespan enjin lebih pendek. Ada yang cakap, tapi bang, tayar kereta saya ni memang dah nampak macam tak ada angin lah sejak azali. Untuk modern car, bila kita check pressure angin dah okey tapi nampak macam lepeh je tu, itu sebab kereta kita equipped with radial tire. Steel belt pada permukaan duduk secara horizontal and vertical instead of crossing pada tayar konvensional ataupun bias. That is normal, jangan risau. Tapi make sure check pressure tayar kita sekali-sekala. Clean air filter. Next thing yang kita boleh buat untuk bagi enjin tahan lebih lama walaupun bunyi macam pelik macam tadi is to keep air filter clean. Check air filter sekali-sekala. Cubalah ketuk-ketuk untuk bagi habuk jatuh tu. Atau even vacuum kalau ada vacuum dekat tangan kita. Sampai masa air filter terlalu kotor, letak bawah matahari pun cahaya tak tembus tu, tukarlah air filter kita. Air filter yang bersih akan bagi optimum air fuel mixture macam yang sepatutnya. Tapi air filter yang tersumbat akan buatkan air fuel ratio tak combust dengan betul sebab tak cukup angin untuk masuk dekat dalam enjin. Air filter kerja dia untuk elakkan habuk masuk dekat dalam enjin. Tapi bila dah sumbat tu dengan udara tak boleh masuk. Benda ni kita panggil running to reach. Maksudnya terlebih fuel untuk diletupkan dekat dalam piston enjin. Dari situ lebihan fuel ataupun minyak petrol yang ada kat dalam tu dah start melekat lah dekat piston. Lepas tu dia lalu dekat tepi piston sleeve, bercampurlah dengan minyak hitam yang ada dekat bawah. Minyak hitam kerja dia untuk melincirkan enjin. Tapi bila bercampur dengan fuel, minyak hitam punya lubrication effect mulalah menghilang. Last sekali bagilah friction pada metal part and engine wear out. Semua sebab air filter yang kotor. Check air filter. Guna coolant yang betul. Primary function coolant adalah untuk mengekalkan suhu enjin pada tahap optimum. And secondary function mengelakkan karat daripada terbentuk dekat dalam enjin. Karat macam yang kita tahu adalah musuh utama kepada besi. Kryptonite to the Superman. Superman tahu tak macam mana? Superman macam ni. Nani?
Once engine internal wall dah mula berkarat, dari situlah dia merebak macam COVID dekat seluruh internal. Itu dah memang kereta karat pun untuk merebak. End up engine block jadi terlalu rapuh untuk even dibaiki. Jangan harapkan air suling sebagai coolant semata-mata. Ready? Lama tak? Enjin lama pakai cast iron bolehlah karat. Enjin moden aluminium bang. Tak mana pula dia nak karat. Alamak. Yup. Modern engine guna aluminium sebab aluminium lagi lightweight and cost effective. Relate directly to more fuel efficient and lower cost car. Benda-benda ni lah yang car maker bersaing sekarang. Semua car maker nak macam tu. Walaupun enjin aluminium tak berkarat, aluminium boleh terhakis. Satu lagi, enjin aluminium ada banyak advantage daripada cast iron engine. Tapi disadvantage paling ketara adalah material yang jauh lebih lembut daripada cast iron. Jadi coolant impurities akan buat aluminium engine terhakis and wear out faster dan cast iron counterpart. Gunalah coolant yang betul. Janganlah maju lagi, ya Allah. Jangan kerap overrev engine. Jangan biasa redline kita punya enjin. That's for sure lah. Redline 6000 RPM. Tiap kali nak shift gear pun mesti dekat 7000 juga. Ataupun setiap traffic light hijau mesti nak launch daripada 0 to 100 as quick as possible. Lebih kuat kita rev engine kita, lebih cepat engine kita wear out. That said, tak bermaksudlah kita tak boleh langsung nak flooring kereta kita. They are not that fragile. Highway punya speed limit 110. Speed ni takkan ada bagi isu pun dekat kereta moden. Tapi kita tak nak lah pergi daripada 0 to 110 as fast as we possibly can. Kita nak naik ke 110 tu berpada-pada je lah. Habit ni bahaya untuk engine and even lagi bahaya pada kita punya gearbox. And that brings us to the next point. Transmission fluid yang bersih dan tepat. Sama macam enjin, transmission juga ada set of moving metal internal. Samalah juga dengan ada set of moving metal internal, diorang perlukan pelincik untuk elakkan dua metal grinding each other. Transmission fluid yang kotor akan bagi friction and working less efficiently. Macam ni. Masa tu enjin dah mula konsum minyak lagi banyak daripada sepatutnya sebab enjin kena kerja lebih kuat untuk make up to the field transmission. Macam yang saya speaking mula-mula tadi kan. Anything that gives friction to our drivetrain will make engine wear out faster. Full Elman London. Minimumkan cold start. Cold start maksudnya menghidupkan enjin kita dalam keadaan sejuk. Macam pagi-pagi tu kita nak pergi kerja kan. Tu cold start. Ataupun kita tinggal kereta kita 3-4 jam, enjin dah sejuk. Waktu kita start, cold start. Ada satu fakta yang agak terkenal di kalangan automotive engineer, which is most engine wear berlaku dalam lingkungan beberapa minit sebelum sampai kepada normal operating temperature. Minyak hitam kerja dia untuk lincirkan semua metal part dekat dalam enjin. Tak kira lah belah atas ke atau belah bawah ke. Tapi sebelum enjin start and enjin tu sejuk, minyak hitam dia stay je dekat bawah dulu. Standard gravity kan. Untuk minyak naik ke atas, dia akan dipump oleh oil pump. Oil pump pula dihidup directly daripada crankshaft, part enjin tu sendiri. Jadi oil pump dia ambil masa 1 second to 3 second untuk hantar minyak hitam ke bahagian atas semasa cold start. Bermakna every time kita cold start an engine, akan ada 1 ke 3 second valve and can loop dekat atas bergerak tanpa pelincir. Dari situlah sebenarnya wear slowly berlaku. Nak pula cold start, lepas tu boom kita terus rev engine. Friction amount will be much greater and say bye-bye much faster. Korang faham kan? Sebab saya pun tak berapa nak tangkap kat sebenarnya ni. Kejadian yang samalah juga dengan stop and jalan kereta. Stop jalan kereta. Engine wear untuk highway drive adalah lebih rendah daripada engine wear untuk city drive. Rule yang kita boleh hafal, maintain 100 km sejam atas highway akan bagi 10% engine wear yang sama dengan 100%
stop and jalan kereta, city driving. Maksudnya, bila kita maintain je 100 km sejam sejauh 1000 km atas highway, engine wear dia tu akan jadi sama dengan masa kita drive 100 km sahaja dekat city dengan stop and jalan. Benda ni jadi sebab atas highway semua function secara smooth and angin keep on go through the radiator. Untuk point ni tak banyak benda kita boleh buat kecuali warm up engine and drive dengan RPM yang rendah untuk 10 minit pertama. Hamalkan driving macam ni, engine tak akan terus wear out disebabkan cold start. Last point is pilih genuine or quality part sahaja. Awal-awal kita own kereta kita tak adalah pula isu pada engine. And some years goes by, keluarlah check engine light dekat meter kita. Diagnose. Dapat tahu yang O2 sensor punca. Contohnya lah, kita check lah Shopee, sensor OEM RM80. Tapi ada satu tu dijual RM30 je. Tak tahulah brand apa. Kita rasa tak ada masalah kot kan, duit pun tak berapa nak banyak ni. So kita install lah auto sensor yang RM30 tu. Tapi lepas berapa lama kita check engine light, dia keluar balik air. Kita mula lah diagnose lagi. Kita confident yang sekarang bukan masalah auto sensor sebab baru tukar kan. Dah tak jumpa sangat punca, hantar dekat komen cakap auto sensor problem. Nasihat ni bukan applicable to engine sahaja. Yang tengok video ni, kita boleh relate to any purchase pun. Dari perspektif kilang ataupun brand, once the brand dah dikenali, macam contoh NGK lah kan, company tu dia ada high expectation and stress daripada outside force. Kita bayar lah maksudnya. Dia tahu yang once dia start jual barang yang start cikai, orang pun dah tahu and dia orang akan tukar brand lain. Kilang cap ayam on the other hand, hidup semata-mata dengan sales. Cara dia jual murah, orang beli. Sales. Nak dapat murah, kos kena rendah. Bila kos rendah, produk pun jadi tak ada kualiti, asalkan barang tu wujud. And untuk topik engine, low quality part akan even berjangkit pada bahagian lain. Guna hanya genuine or quality part. Itu saja kita punya video pada kali ni. Saya harap korang enjoy video kali ni and dapat input baru untuk korang praktis in real life. So jumpa lagi lepas ni. Sila subscribe sekarang to this channel, sebab kalau korang tak subscribe, kata lepas pula video-video lain. Beli Arrival Air Freshener untuk dapatkan pengalaman memandu yang lebih baik. Jumpa lagi lepas ni. Bye-bye. For starters, anything that gives friction to our drivetrain. Siapa pernah bawa kereta ataupun motor dengan tayar? Benda ni jadi atas punca. Contohnya lah, kita check lah